Kasut hitam di sekolah bermula sesi tahun 2019. Kerajaan memberi kelonggaran selama setahun kepada semua pihak bagi melaksanakan peraturan pemakaian kasut berwarna hitam di semua sekolah kerajaan. Menurut Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik, tempoh itu bagi menyesuaikan pelbagai pihak terhadap peraturan baharu itu, termasuk ibu bapa yang mungkin terbeban jika pelaksanaannya dilakukan secara mendadak. Justru tindakan disiplin tidak akan dikenakan terhadap pelajar yang tidak memakai kasut hitam ke sekolah panjang tempoh tersebut. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Pejabat Parlimen Simpang Renggam dan mesyuarat bersama agensi kerajaan di Pejabat Parlimen Simpang Renggam. Luar negara.